Berapa nama anak untuk keluarga Nisha, Sia? Sekejap Azaz, sini. Apa dia lagi? Nampak tak video tu? Ramai orang nak tahu kesambungan cerita kita. Oh. Untuk tahu kisah kami seterusnya, stay tune. Ramai sangat orang dah request. So nak tak nak, better lah kita share. Oh, by the way, jangan terkejut kenapa kita orang pakai macam ni. We are still in Germany. Tapi memang kami suka memakai pakaian tidur Malaysia walaupun di Germany. Saya cakap skema. Kena cakap skema. Tak adalah. So, boleh explain kenapa you suka pakai sarung walaupun dekat Germany orang kata sejuk lagi nak pakai sarung. Selesa dah biasa kan. Selalu pakai. Selesa nak pakai. So, I pun ingat yang papa macam terkejut. Suka corak dia. Cantik kan? Yeah. And dia ada banyak gila sarung. Like 30 tu. 30 lebih. Macam-macam. Itu pun dia dah bagi orang banyak kan. Bagi hadiah. Every time kalau kita orang kenal orang Jerman yang nak kahwin dengan Malaysia, so Michael suka kasih semangat lah. Macam kasih kain pelikat sebagai hadiah. Okay, ramai orang nak tahu macam mana kita rapat. Ya, sebab kan mula-mula dia kata macam, dia cakap I sombong. Kan? Tapi sebenarnya I taklah sombong. I ni peramah orangnya. Tapi, ya, dan macam mana kita boleh rapat? Apa yang buatkan kita rapat? Ingat tak? Ingat? Ingat kita suka gaduh. Suka gaduh pasal agama. Ya. Kita selalu, dia suka soal macam-macam. Sebab I sebenarnya tak percaya kat apa-apa agama masa I sampai kat Malaysia. I orang East German kan. East German komunis. So, komunis memang dia tak suka ada agama. So, jadi dia memang kekurangan lah daripada segi kepercayaan. Kekurangan info lah pasal agama. Kan? Lagipun kita grow up dengan banyak sains. Kita banyak grow up dengan... Yalah, korang tak believe ada Tuhan. Wujudnya Tuhan. Betul? Sini dekat Germany tak ada hantu. Okay. Itu cerita lain. Itu kita ke episod lain. Sampai kat Malaysia selalu tanya you, kenapa percaya kat Islam? Kenapa percaya kat Allah? Ya, bila kita orang sembahyang, dia macam tanya, korang tunduk untuk apa? So, dia macam buat lawak, dia make fun. So, kita marah lah. Macam like, seriously, macam kurang ajar. Ada respect kan agama. Tapi for them, untuk orang Jerman, bagi diorang, benda tu perkara biasa. Sebab diorang tak percaya pada Tuhan. Nah, sama lah macam kalau pergi Malaysia, naik taksi, orang tu cerita, oh you German ke? Oh baguslah Hitler semua. Kita macam... Alle Waffen gegen Hitler! Untuk diorang, benda tu sangat sensitif topik Hitler. Jangan cakap tu tabu. Tak dibenarkan bercakap langsung. Tapi kita kat Malaysia pun make fun kan. Because kita pun kurang info pasal benda tu. Kita selalu gaduh kan. Kita selalu gaduh. Bukan selalu gaduh, I selalu cabar you. Macam kenapa macam tu? Kenapa macam tu? I nak dapat jawapan tu. Because of course lah, kita tak nak lah macam tunjuk kita percaya benda yang salah. Kita buat benda yang salah kan. So, I memang akan find out lah. Tanya ustazah, tanya orang macam-macam. So, akan dapat jawapan. Semua soalan dia mesti ada jawapan. So, dia macam bengang tu. Dia lagi nak soal saya. Baru nampak macam mana sebenarnya agama Islam. Ya, memang tak ada, have no idea about Islam. Langsung, zero knowledge. Kosong. Jenis macam nak tahu, tanya pula dengan I. You pandai juga kan? I cubalah. Sis cuba. Tapi Alhamdulillah berjaya lah. Berjaya convince dia juga lah. Walaupun I taklah se-alim mana. But, I berjaya convince. Benda soal-soal tu lah yang buatkan jatuh dia cinta dengan agama Islam. So dengan agama Islam. Ingat dengan you. Oh, tak tapi kita rapat kan lepas tu. Yalah. Masa selalu gaduh. Sampai dah pengang dengan I. I pun dah tak berapa ingat lah. Macam mana boleh kita macam rapat sangat. Sebenarnya kita gaduh. Lepas tu, tak pasal-pasal, you pun nak tahu bahasa Jerman. And then kita macam jadi rapat dan kita dah start macam exchange pendapat pasal macam-macam soalan lah. Pasal I pun nak tahu pasal negara dia. Dia pun lebih nak tahu pasal agama adat kita. Macam
kita kat Malaysia kan lagi-lagi orang Melayu banyak kan ada adat cara. Dia kadang-kadang tak faham. Kenapa kena macam tu? Kan. Saya lah yang tempat dia mengadu dan jadi tukang explain kat dia. Yelah, you tak boleh buat macam ni. Kita orang Melayu tak baik buat macam ni. Of course ada terjadi salah faham kan. So dia selalu mengadu dengan kita. Gaduh-gaduh, lepas tu jadi macam kesian. Tapi daripada situlah dah jadi faham. Orang tanya, siapa cakap I love you dulu? You ke I? Korang rasa? Actually, none of us. Is it? Saya betul-betul tak ingat. Saya try nak ingat. Ada juga orang tanya, siapa yang start dulu? Siapa yang tackle siapa? Mestilah lelaki. Mesti lelaki. Tapi I ingat sekali yang you ada kasih kat I satu surat dalam Jerman. Yes. Betul-betul. Itu yang I ingat. Tapi surat tu dah hilang dah. Si baik. And dalam surat tu tulis, Du hast Wunderschöne Augen. Ya, du hast wunderschöne Augen. And kita tak tahu apa maksud dia masa tu. That time, you macam dah nak kasih hint lah. Tapi dia tak nak terus terang, guys. Dia tak nak terus terang. Dia just bagi surat macam tu je dalam Jerman, tak faham. Start pada situ lah you macam ingat-ingat macam apa benda ni. I dah feel something. Ya, tapi I rasa actually kita dua-dua ego. You ego. You yang ego lebih. You. Sebab I tahu you sebenarnya suka kat I. Tapi tak nak cakap. Dia tak nak cakap clearly. Tapi you tunjuk. For example, masa yang kita jumpa yang Faizal punya gang semua tu. Oh, yang you masa boyfriend. tu lah I nampak macam, asal mamak ni macam marah gila. Ya. Rasa juga pasal Christina sebenarnya. Nah, obvious sangat kena I jealous. Kita dua-dua tak mengaku dan suddenly macam kita faham-faham sendirilah yang I suka kat dia, dia suka kat I. We just memahami yang kita sebenarnya suka each other tapi kita tak luahkan. Macam kita punya percintaan ni, geli dah cakap. Bukan on first sight kan? Actually it's jodoh lah. Yes, kita pernah sekali kena kantoi dengan my father. Seorang bapa sangat kuat. So janganlah nak try tipu. Tu first time tu kuat menipu. First time menipu terus kena kantoi memang tak boleh tipu lagi. Tahu dah kita orang love each other. So kita orang nak, of course lah nak macam pergi dating. Dia ni lah yang hasut. So last I setuju. So masa tu dah nak SPM. Ni trial. Percubaan SPM. Pasal oral ke apa. So kita orang macam sekolah on off. The day yang I tak ada test. Tapi I cakap kat my parents, I ada test. So you pergi sekolah. So dan sekolah you dekat dalam town. Yes, I sekolah di Bukit Bintang Girls School. So dia berkata lah, jomlah kita pergi KLCC. Masa tu KLCC baru buka dekat TGV. Apply baik semua. Tak tahulah macam mana, rupanya my dad tahu. My dad tahu. Staff dia ikut I. Yes, dia suruh dihantar staff dia. Dia tengok cerita Hindustan kan? Oh ya, dia tengok cerita Hindustan. Because dulu kita sangat peminat Shahruhan. Asyik nak ambil hati you. Sanggup tengok cerita Hindustan dengan you. Tiba-tiba dulu pun kata you minat Hindustan. So anyway, balik rumah. Masa tu balik rumah. And then my dad panggil I naik atas. And then dia kata, pergi mana? So kita macam... Tapi padahal tak ada pun gambar ke apa, tak ada bukti pun. Tapi bila kita buat salah kan, so of course macam terpaksa mengaku. Padahal boleh je cakap. Kalau ikutkan saya boleh cakap, Papa tak ada bukti. Ciwa. Tapi I tak ada kira menipu. So terus mengaku. So masa tu memang drama habis. Dia halau dia. Halau dia, suruh dia panggil AFS. Panggil AFS. So datang tolong nasihatkan you. Su is dia punya buddy. Su Aruna Salam, nama sebenar. Ya, Su datang, try bincang semua, discuss semua. And then Michael berdegil dan kata dia tak, dia balik, dia kata. Sebab dia cintakan I. Because I love your daughter, so that's why I balik. Kita macam like, what? Sampah hati mama tertinggalkan aku, terkontang kanting. FS tu datang nasihatkan dia semua tu. Dah macam mana dah 2 days later macam tu you change your mind kan. You change your mind. Tapi macam mana Papa lalas. Papa kesian kot juga kan dekat you. Dia kasih duduk lagi. Cuma kita orang kena putus. So kita cakap kita orang memang putus lah kan. Tapi tak boleh lah.
Tapi last dia pun dia macam dah terima. Ya memanglah tak boleh nak putus pada macam orang kata jodoh kan. Actually my family pun banyak against. Tapi I faham lah. And you kenapa. anak pertama kan? Yes, I anak pertama. And then kira my first I tak pernah ada boyfriend before that. Masa sekolah, form 5. SPM. Contohnya sibuk dengan SPM. Tiba-tiba bercinta kan. Siapa, tak mak bapak mana tak marah. Dan last diorang pun semua macam biarkan dah. Sebab diorang pun rasa tak boleh nak halang dah ni hubungan diorang ni kan. So, and after that, my parents macam terima. Ya, tapi apa yang buatkan you macam suka kat I? Apa yang buatkan you berminat dengan I atau jatuh cinta dengan I? Saya baik hati. Lagi? Itu je ke? Just because of that? Okay, kalau I, sebab you pandai. Jiwa! Oh, mengaku! Okay, sebab you pandai, you smart. So, macam I buatkan I tertarik. Macam, I memang suka lelaki yang smart. Just like my father. I nampak you punya inisiatif nak mendalami pasal budaya I, agama I. So, buatkan I macam touching lah. And you? Kan saya cakap dah. Just baik hati je. Oh. Itu yang paling penting kot. Nak puji you lebih-lebih buat apa? I nak dengar lah juga. Perasaan macam dengar tu. Paling penting yang lebih baik. Itu je lah yang paling penting. Okay. Sentiasa jaga hati I. I balik semua sedih. I pun sedih. I pun tak nak macam tak nak balik lah. Ya, kita pun ada susah kita pun gambar kan yang you set tulis lagi Michael was here, something like that. December 2000. Sebab masa tu lah tengah raya. Puasa. Puasa. Ya, masa tu tengah puasa, so kita main mercun. Ya, masa tu memang paling sedih lah. I think paling sedih dalam hidup I. I siap balik 2 kali lepas tu. Ya, masa you balik Germany tu, you ada masuk surat khabar kan? Menceritakan pengalaman you masa dekat Malaysia kan? Artikel ni keluar dekat Germany. Cerita pasal Malaysia, pasal KL. Betapa lama dah kuning-kuning dah pun. Oh ni betul-betul lepas balik 2001. Tapi memang penat lah juga kan. Beza dia banyak. Beza dia memang banyak. Memang kita selalu ingat senang je couple dengan orang luar atau kahwin dengan orang luar. Satu bahasa, lagi satu budaya. Memang berbeza. Actually panjang sangat cerita kami ni. Anyway, I panggil dia Haza. Haza means Arnab, by the way. I tak tahu kenapa for German macam instead of panggil sayang, I panggil dia sayang juga. Tak. Tapi dia panggil I Haza. I dah fikir dah nak panggil you Bu. Apasal pula Bu? Bu kan ibu, tapi Bu untuk bulan. Oh, You panggil I Mat. Itu first time. You panggil I Mat macam matahari. Bulan dan matahari. Okay, tapi dia mat German. Okay, whatever. Macam mana boleh kita orang kahwin? Tunggu the next episode. Jangan lupa subscribe. You pula yang sibuk. Tekan butang loceng untuk dapatkan channel update ini.